subway, and you are the thing of why not. My friend got for me. You thought business met. And then I just changed my keychain. Buat notes untuk apa yang masuk lah. Maksudnya bab-bab tu kan. And yeah, ini macam kita buat notes. Kita tengok sini ya, cerita lah. Maksudnya macam tak adalah macam kau fokus je. At least adalah macam kita boleh tengok sikit-sikit kan. Sini buku untuk math. Kita orang maksudnya Wardah dengan kawan Wardah pergi IOI City Mall Putrajaya. And kita orang jalan-jalan ni. And kita orang jalan-jalan. IOI sekarang ni kan dah makin besar kan. So kita orang macam lama sikit lah kat situ. Just jalan-jalan gitulah. Lepas tu ini Toboki Rosé. Rose Toboki daripada CU, CU Mart. And yeah, ini Wardah beli yang large punya. And yang bawah ni mac and cheese macaroni ke apa tu. Here. Aduh, susah pula nak buka. And yep, mac and cheese RM10, RM11 ya. Ni Wardah ikutkan nak panaskan nanti. Sebab kita belajar mestilah cepat lapar kan. So Wardah macam nak prepare awal lah. So yap. Ceng. Apa yang nak tahu? Sajangnya tak terasa? Saya di VIP-nya. Di sini saya cuma duit yang mana. Cari kira-kira pilihan yang bukan orang yang bukan orang. 이 코딱지 네가 붙인 거야? 뭐라고? 그 사장님이 책 파손된 데 있는지 코딱지 붙여놨는지 일일이 확인하라고 하셔서 파손된 건 보상받으라고 하셨는데 이 코딱지가 너무 크다. 저 아니거든! 나 이거 했는데 맞은 코딱지! Making my bed. This pillow is the one I got from my accommodation. And
guys. Tengok ni, ada dua parcel kan. So ini parcel Wadah beli dekat Shopee. Dua-dua ni dekat Shopee. And nak tahu apa? Ini sebenarnya untuk iPad Wadah tau. Accessory gitulah. So yep, jom kita tengok. So ini, ini iPad Wadah. Ini yang ada beli masa tu mahal. So, dia nak buat yang ni. Dia ada pen slot kat sini. And yep, cantik dia. So ada nak try benda ni. Ada buka dulu. What is this apa ni? Mouse. Sangat premium ya. So,
Sorry, the body will start. Step by step, yeah. Wadah tak boleh nak beli yang mahal pun kan, sebab tak kaya. Ke gue terlalu pucat. So this our cut matrix. Let's go.